Pada 14 kru kapal korek pasir JBB Rongchang 8 yang terbalik di perairan 12 Batu Barat, Tanjung Tohor, Muar Johor 2 hari lepas ditemui selamat. Timbalan Pengarah Operasi Maritim Wilayah Selatan, Kapten Maritim Sanifah Yusof memberitahu mangsa pertama tiba di jeti kira-kira pukul 3.20 petang, manakala mangsa kedua pada 4 petang. Kedua-dua mangsa merupakan warga China berada dalam keadaan stabil tetapi mengalami dehidrasi kerana terlalu lama terdedah dengan air dan dibawa ke Hospital Pakar Sultanah Fatimah Muar untuk rawatan lanjut. 12 kru masih lagi hilang. Pencarian yang masuk hari ketiga hari ini menumpukan tempat makan, bilik jentera dan bahagian stor di tengah kapal. Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM turut menambah 5 lagi penyelam menjadikan keseluruhan penyelam seramai 17 orang untuk mencari mangsa. Dalam kejadian pagi Rabu lalu, seorang lemas manakala 2 lagi selamat dan 14 kru hilang selepas kapal korek berkenaan terbalik. Menurut Kapten Maritim Sanifah, peluang 12 lagi kru kapal yang masih terperangkap untuk hidup adalah tinggi kerana di bahagian dalaman kapal tidak dipenuhi air sepenuhnya menyebabkan mangsa mempunyai udara untuk bertahan dan bernafas. Pasukan penyelamat di lokasi juga mendengar bunyi ketukan dari dalam kapal korek dan percaya ia isyarat daripada kru yang masih terperangkap.